masuk 1000 punya, 1000 orang boleh duduk sekali duduk dalam kita punya Zoom. Macam saya pun ada purchase juga tapi tak ramai, 100 orang je. Kan? Cuma saya takut nak pakai saya punya, takut malam ni terlebih pula 100 orang dah tak boleh masuk. So kalau kurang daripada bawah 100, so saya boleh pakai. So ini adalah online approach yang kita gunakan. Alright. So sebelum kita buat approach, sebelum kita buat approach ataupun apa yang kita perlu sediakan ialah yang inilah di antara poin-poin yang kita kena sedia. Sediakan diri terlebih dahulu dengan produk yang dicadangkan supaya presentation berjalan lancar dan kemas. Sediakan diri dulu. Kita tahu dalam Zurich Takaful macam-macam produk ada, tetapi you all tahu apa yang diperlukan untuk kita punya prospek. Tidak digalakkan menyediakan quotation terlebih dahulu untuk prospek yang baru dikenali ataupun reference. Ya, mungkin ada yang tidak bersetuju dengan statement ni. Ada yang cakap, Cik Nazman, kenalah buat quotation dulu baru kita tahu harga. Betul, saya pun setuju mengenai statement tu, tetapi kalau saya takkan siapkan quotation sebab apa? Saya perlu tahu dulu dia punya needs, apa dia punya keperluan dia. Daripada situ baru kita create dia punya quotation. Alright? Yang seterusnya ialah sediakan slide presentation dan barang keperluan untuk perbentangan bagi seminar. Contohnya kalau you all buat dalam Zoom, saya rasa mesti kena ada slide presentation. Tak kisahlah macam mana slide pun, you all kena buat satu standard punya slide presentation yang you boleh pakai, yang kita boleh pakai untuk present kepada kita punya prospek. Sediakan proposal untuk pembentangan bagi syarikat. Yang ini pun ada juga kalau you all pergi jumpa owner company, so you kena siapkan proposal dulu. Baru boleh you jumpa board of director, managers dia ke, baru you boleh explain. Alright? So, yang ini booth activity. Memang ada yang akan cakap mana ada dah orang buat booth activity ni. Tak ada. Tetapi similar dengan apa yang kita buat sekarang ni, iaitu apa perlu ada. Topik apa yang kita perlu gunakan. Ini adalah antara topik saya beritahu kat mana kita nak letak benda nanti. Topik yang kita boleh iklankan. Di antaranya income replacement. Kita ada income replacement plan, kita ada investment opportunity, kita ada BlackRock Fund, kita ada legacy planning, kita ada medical awareness, insyaAllah tak lama lagi. Accident protection, kita ada patina, kita ada hibah dan kita ada critical illness awareness. Alright? So apa dia punya tools dia? So di antara tools dia ialah yang kita boleh gunakan medical awareness ni, di antaranya apa kelebihan kita punya plan. Lepas tu kita boleh gunakan survey, kita boleh gunakan magic deal, kita boleh gunakan financial check-up, kita boleh gunakan digital brochure. Alright? So semua ni tadi tidak akan berlaku dekat booth punya tempat ataupun counter punya tempat buat masa ini, tetapi boleh digunakan di tempat ini. Di FB, di Insta, di TikTok, di mana lagi? Twitter, di macam-macam lagi medium sosmed sekarang ni yang kita boleh letak dan kita boleh tengok benda ni dalam FB kita, dalam FB merata sekarang ni. Kita punya agent duk promote every day, every hour kita punya produk, kita punya iklan mengenai Zurich Takaful. So you kena continue buat benda ni sebab apa? This is the way, ini sahaja cara yang kita boleh iklankan diri kita, melainkan kalau you all ada 2 juta ke 3 juta ke untuk pacakkan muka dan poster buat signboard tepi highway. Kalau ada duit sebanyak tu, you all boleh buat. Tetapi kalau tak ada, gunakanlah platform yang FOC ni untuk marketkan diri anda, untuk beritahu dekat orang luar sana apa yang kita boleh offer dekat masyarakat. Alright. So, ni di antara digital brochure. Betul digital brochure tu. Yang kita boleh gunakan di dalam kita punya medium sosial media kita, di antaranya kalau kita biasa tengok ramai yang letak patina, lepas tu TSC, Takaful Show Cover, Executive 20, Mumtaz, so ini di antara yang kita boleh letak dalam kita punya FB.
Tak termasuk lagi yang you design sendiri, ayat-ayat yang you boleh buat sendiri. Yang itu pun di antara benda yang kita boleh letak ataupun aktiviti yang kita boleh letak setiap masa di dalam kita punya FB ataupun kita punya platform sosial media kita. Alright. Habis. Habis kita punya pre-approach. So pre-approach simple, you nak menyampaikan apa yang kita ada kepada orang luar, kepada masyarakat luar. Gunakan sebaik mungkin platform yang ada sekarang ni. Saya rasa dah tak ada sempadan dah untuk kita connected dengan orang luar. Dulu kita kena jumpa dan tak semua kita boleh jumpa. Tapi sekarang ni semua kita boleh sampaikan, cuma macam mana kita nak dapat balik orang yang kita sampaikan maklumat tadi. So untuk tajuk yang seterusnya, kita ada step 3 iaitu approach. So inilah kebanyakan, bukan kebanyakan, 99% di antara ejen kita yang guna sekarang ni, dan saya pun rasakan ini adalah platform yang terbaik untuk anda semua guna, iaitu Zoom. Okay, Zoom platform ni adalah satu tempat yang boleh kita buat approach ataupun kita nak present pada kita punya prospek. Alright. Ini di antara benda ataupun perkara yang perlu anda lakukan kalau anda nak buat Zoom meeting ataupun presentation. Kalau dulu ayat yang first ni sentiasa datang awal. Siapa pernah dengar kan, datang awal di tempat appointment 10 minit ataupun 15 minit. Tetapi untuk Zoom sentiasa log in awal. Lebih kurang 15 minit sebelum waktu appointment. Okay, so kena masuk awal, jangan biarkan kita punya prospek masuk dulu tapi kita tak masuk lagi. Dan pastikan kita berpakaian kemas dan bersih. Jangan ingat kita duduk dekat dalam Zoom buat presentation kita boleh pakai cikai-cikai. Pakai biasa-biasa, no. Kena pakai kemas dan bersih. Alright, sentiasa senyum dan bersikap mesra. Senyum, senyum. Lepas tu mesra, jangan tunjuk perasaan takut dan gelisah. Especially kita tak pernah jumpa lagi orang tu. Kita tak pernah lagi bercakap dengan dia, jangan tunjukkan yang kita ni gabra sangat. Okay, be confident. Lepas tu, relaxkan prospek dengan bercakap mengenai hobi, minat atau isu semasa. So, ini adalah tips yang paling berguna. Relaxkan prospek ni. Sebab apa? You tak boleh start you punya appointment ataupun presentation terus kepada you punya presentation. Okay, tak boleh. You kena dapatkan satu point di mana point tu baru you boleh present. That's why kita cakap relaxkan dulu. Dalam masa yang sama kita pun nak kena relax. So kena tanya dia, berkenalan dengan dia dulu. Okay, apa you punya hobi? Okay, macam saya dulu, kalau kita pergi appointment, saya akan fact find dulu tempat dia. Contoh kalau kita masuk bilik manager kan, so kita tengoklah gambar dia, kita tengok apa barang yang ada dalam bilik dia. Tiba-tiba nampaklah set golf. Itu point tu. So set golf tu kita boleh cakap, oh bos you main golf? Dekat mana you main? Tiba-tiba saya jadi golfer padahal tak pernah main pun. That's why kita kena banyak membaca. So sama juga dalam Zoom, kalau kita tak nampak dia punya area ataupun dia punya tempat latar belakang itu, you kena cari satu benda yang boleh menyebabkan dia bercakap dengan you dulu. Okay, lepas tu baru kita start kita punya presentation. Alright, then tanya soalan untuk mengetahui keperluan prospek. Okay, tanya soalan apa yang dia perlukan. Sentiasa confident dan jujur dengan produk yang dibentangkan. Okay, kena sentiasa confident dan jujur dengan apa yang kita nak beritahu kat dia. Kenal pasti keperluan prospek dan cadangkan plan yang terbaik dan berkaitan. Okay, that's why saya cakap apa-apa plan pun mesti kena dengan dia punya needs, keperluan dia. Sebab kita kena ingat, dia yang membayar dia punya polisi. Okay, kalau benda tu tak kena dengan keperluan dia, kemungkinan besar dia untuk dia lapskan dia punya polisi tu sangat-sangat besar. That's why kita perlu tahu dia punya need dulu. So once kita dapat need dia, barulah kita boleh sustain insya-Allah dengan kita punya klien ni. Seterusnya, kekalkan perbualan hanya berkisarkan kepada isu bisnes dan keperluan prospek.
Okay, jangan keluar daripada kita punya presentation. Sebab apa? Kita tahu kita punya presentation tu kadang-kadang ambil masa 15 minit je ataupun 20 minit. Tapi sebab masuk cerita lain, cerita personal lah, cerita wife dia lah, cerita husband dia lah, cerita anak dia lah, dia jadi sampai sejam. Okay, presentation tu sebenarnya 20 minit je. So kekalkan perbualan tu, seboleh-bolehnya kekalkan perbualan tu, cakap dengan dia, Mr. Prospect, ini adalah two-way communication. So saya perlukan perhatian daripada you. So tolong bantu saya untuk dapatkan perhatian daripada apa yang saya present. Alright? So ini saya beritahu sikit sebab apa kita berinteraksi, berkomunikasi melalui Zoom ataupun medium Zoom ni tadi. So ini adalah cara untuk kita buat presentation di dalam Zoom ataupun apa sajalah medium in virtual space. Okay, so 75% kita kena memandang kepada kita punya kamera, kan? So setiap laptop ataupun phone, kecuali iPad lah, sebab iPad bila kita lintangkan dia, kamera dia dekat belah tepi kan, kiri ataupun kanan. So sebaik-baiknya kita punya level mata dengan kita punya kamera tu adalah sama dan sentiasa memandang ke kamera. 25% kepada kita punya notes. Contoh, kalau you pakai device 2 macam saya sekarang ni, so saya pakai device 2, sama ada you nak tengok sikit you punya device, note you, ataupun you tengok dekat you punya bawah laptop. Okay? Ada orang dia tak selesa bila dia tak tengok dia punya kamera, dia punya video dekat tepi tu kan, tepi ke atas ke bawah ke, ataupun dia tak nampak orang yang tengok. Dia tak selesa. So kalau boleh kurangkan benda tu, gunakan 75% kita punya kamera tu untuk berinteraksi ataupun berkomunikasi dengan kita punya prospek tu tadi. 25% kepada kita punya slide. Alright? So ini dalam virtual setting, ini kita cakap look into the camera lens. So you kena tengok dekat lens tu, camera lens, dan dalam masa yang sama you kena tengok juga slide. Dalam masa yang sama you kena scan the audience. Audience tu lebih daripada seorang lah. So dalam kalau kita buat personal seorang ataupun kita buat personal, so you kena scan dia. Sebab penting you nak kena tahu dia punya body language dia, pergerakan dia, macam mana dia menerima kita cakap, itu kena dalam kita punya pandangan. So ini adalah dalam in virtual punya setting. Kena pandang kamera, dalam masa yang sama you kena tengok slide, dalam masa yang sama you kena tengok you punya prospek. Alright? So ini bukan sahaja kita punya cara kita tengok dekat slide ataupun kita punya laptop ataupun kita punya iPad, tetapi voice variation ataupun emphasis sangat penting. Okay, kalau kita tengok dekat sini, pitch, high, moderate, low, so keep presentation interesting. Okay, volume, kalau kita main volume, loud, moderate, soft, ataupun tempo, fast, moderate, slow, dia akan match preference of audience. So macam mana kita nak tahu kita punya voice ni menarik untuk dia? Macam mana kita nak tahu suara kita ni slow ataupun kuat untuk dia? Kita dalam Zoom ataupun dalam virtual kita tak boleh terlampau kuat sangat sebab dia jadi dingin. You all kena tahu voice variation you, macam mana kita nak bercakap dengan kita punya klien. Sebab apa? Yang ini untuk dapatkan kita punya message dengan idea ni sampai kepada kita punya prospek. Alright? So next, yang ini saya minta 5 minute activities. So kita ada lebih kurang 105 yang hadir pada malam ini. So dekat tengah tu dia ada tulis tau, the journey of 1,000 miles begin with a single step. So saya perlukan 1, 2, 3, 4, 5 orang. 5 orang yang volunteer cakap, sebut ayat tu tetapi ikut tempo ataupun tema yang kat tepi tu. Sama ada angry, sleepy, excited, mountain top message ataupun childish. So siapa nak try?
Ke Cik Don nak pilih, Cik Don? Siapa ada ni? Siapa? Kan saya letih buat seorang-seorang je, tak ada orang lain nyaut nanti. Kita bagi yang buka kamera tu lah. Yang buka kamera. Tak, saya nak panggil, saya tak tahu nama dia ada tulis ni, DWM Nadia. Boleh. Boleh? Mana Nadia? Ada ni. Saya. Okey. Silakan James. So, Nadia. Nadia nak sebut ayat tu ikut yang mana? Ikut yang mana? Ikut angry ke, sleepy ke, excited ke, ataupun yang dua lagi tu? Excited lah. Excited. Okey, tunjukkan dekat kita orang semua macam mana Nadia baca benda tu dengan excited. Bunyi dia tu. Boleh silakan. Kejap. Tengah makan ni. Kejap. Kita nak praktis suara kita ni. Nak sebut perkataan excited kan? Bukan sebut perkataan excited tu. Sebut the journey of 1,000 miles begin with a single step, tapi dalam keadaan kita excited. Macam mana tu? Aduh. Kan selalu kalau kita excited nak barang tu kan, best. Macam tu. Mungkin ada sebut ayat tu lah, journey tadi tu kan? Ya. Tapi gaya dia tu excited. Sekejap. Apa dia punya perkataan tadi? Journey apa tadi? Dalam slide tu ada, tak nampak Sekejap. Saya kena slide tepi sekejap. Okey. Sampai hati dia letak slide aku kat tepi. Sorry. Okey. Go. The journey of 1,000 miles begin with a single step. Okey, yang lain-lain macam mana? Okey tak? Excited tak dengar? Kurang. Tak. Kurang. Kalau tahu tadi ambil marah tadi. Macam mana? Dia orang kata kurang excited ni. Macam mana ni? Aduh. Lagi sekali. Kejap. Bagi ambil mood jap. Okey, boleh. Tak ada hal. Wow. Lama betul ambil mood ni. Mood lama. Okay. The journey of 1,000 miles begin with a single step. Wah, so macam orang lain? On. Okay, on. Itu. Baik. Okay, alright. Tahniah Nadia. Okay. Next, siapa? Boleh. Untuk angry. Nak. Siapa tu? Siapa nak tu? Nur Adriana. Nur Adriana. Okay, angry. Dipersilakan. Jangan terkejut Tak apa, kita nak tengok ni voice tu macam mana. Okay. The journey of 1,000 miles with a single step. Marah tak? Marah. Tapi tak suka marah tu. Tak cukup marah. Macam marah nak. Kalau saya anak tu aku buat tak reti takut kan? Okay. Cuba The journey of 1,000 miles with a single step. Macam mana? Gaya marah dia memang macam gitu. Intonasi dia macam tu. Okey lah. Nampak marah, dengar marah tu. Marah. Selalunya kalau marah ni dia journey of 1,000 miles. Marah betul tu. Tak, kita nak tunjukkan ni. Kita nak tahu kita punya tone ataupun di mana kita nak letak ataupun macam mana kita nak baca benda tu. Kita nak tahu voice kita ni macam mana. That's why saya suruh, saya minta you all buat lah kan. Kita test, kita tengok kan. Okay, tak apa. Good. Siapa tadi? Adriana. Next, siapa boleh try? Sleepy. Saya boleh. Siapa tu? Syamim Nabil. Boleh.
Try Jamil. Sleepy Boleh. Saya cuba Okay. The journey of 1,000 miles. Begin with a single step. Ini macam betul. Memang ngantuk betul tu. Boleh. Apa bunyi je? Tambah sekali. Dia ngantuk. Siap nguap je. Kan? Okay, tahniah Jamil. Thank you. Okay, next. Kita try childish. Siapa nak try? Childish. Saya. Siapa? Sarah. Belum cakap lagi dah bunyi childish. Ya. Okay. The journey of 1,000 miles began with a single step. Bunyi Memang strategi orang jadi. Jadi. itu betul. Ini saya bagi 10. 10/10. Okay. Last but not least, kita try mountain top message. Ni tahu tak macam mana cara cakap dia? Macam mana dia punya lagak, dia punya aksi dia macam mana? Tahu tak? Kena bersemangat. Dia kalau duduk atas bukit tu, macam ni kita selalu nak cakap. Kita selalu ni kan. Jerit. Kena bersemangat. Okay. So siapa nak try? Saya lah. Siapa tu? Saya lah tu siapa? Syafiq. Okay, try Syafiq. Tuan cubalah. Boleh. Jangan nak kena angkat apa? Ya. The journey of 1,000 miles begin with a single step. Okay, so macam mana yang lain? Tak bersemangat. Try again. Try again. Tak cukup bukit. Itu bukit tu. Kita nak pergi Gunung Everest sekarang ni. Dia Semangat. patut ujung tu dia kena ada a single step. Step. Bergaul sikit. Bergaul. Lain orang. Lain orang dah lain orang pula dah. Okay, siapa nak try? Dia kena campur angry dengan excited tu. Okay, siapa yang cakap tadi tu? Boleh try tu. Malu lah tuan. Janganlah Jadi malu. mana boleh malu. Jangan malu. Siapa? Cepat. The journey of 1,000 miles begin with a single step. The journey of 1,000 miles begin with a single step. Siapa nak try? Siapa tu yang berdialog dia sendiri tu? Fikri, pilih Fikri. Tak apa ada ni. Sekejap. Okey, kita panggil Isaka lah. Isaka ada tak? Tadi setia lah. Mesti yang nak panggil lo. Jangan bawa balu miseng Mana Isaka? Kena seorang warranty dari setia alam. Ada tak? Woi, dia tunjuk dia siap-siap itu setelah di dalam WhatsApp group tu. Mana dia? Ya, Miseng. Your turn. Apa dia? Okay, Saka. Ya. Okay, baca ayat tu, The Journey of 1,000 Miles tu, tapi dekat tu, Mountain Top Message. Alamak. Macam mana bunyi dia? Okay, saya cuba. Tak apa. The journey of 1,000 miles begin with a single step. Boleh. Step. Tak fokus sangat.
Masuk 2 kelas. Okay, alright. Terima kasih. Terima kasih kepada semua yang try. Okay, kepada semua. Nampak macam kita selama ni kita tak kisah pun kan. Kita tak kisah pun macam mana kita cara cakap, macam mana kita nak cakap, macam mana kita nak project kita punya suara dekat klien kita masa kita present. Tetapi inilah impact dia. Impact dia kepada orang yang mendengar. Macam mana kita excited. Excited tu macam mana kita nak tunjukkan kita excited. Bukan kita excited tu cakap, okay, Assalamualaikum Cik, hari ni saya nak ambil masa you untuk present 15 minit. Okay tak? Kalau macam tu. Kan? Kalau kita nak present. So tak okay lah. So sepatutnya apa yang kita kena buat. So Assalamualaikum Cik, terima kasih kepada Cik kerana bagi ruang masa kat saya ni. Dalam 10 hingga 15 minit untuk saya buat presentation dekat you. So ingat kita kena sampaikan kita punya energy, kita punya vibration dekat kita punya klien walaupun dia duduk dalam Zoom. Sebab apa, benda tu memang kita tak nampak, energy tu kita tak nampak, tetapi daripada suara kita, daripada action yang kita buat, kita mampu untuk menggetarkan ataupun mempengaruhi kita punya prospek tu tadi. Sebab dalam kepala otak dia ni dia akan duk tanya ni, duk fikir kan, Nazman ni macam mana kan, oh macam ni dia cakap, oi semangat gila, oi betul-betul dia fokus. So benda ni adalah impression yang kita perlu dapatkan sebelum dia kata okay saya setuju ambil. That's why kita boleh tahu 10 minit masa kita presentation tu sebenarnya, kalau you ada banyak buat presentation, kita dah boleh tahu dah orang ni kita boleh close ataupun tak. Kita dah boleh tahu. So dengan cara macam mana kita project kita punya action kita dengan suara kita tadi, macam you all buat tadi ni. Kalau angry macam mana kan, bunyi angry tu mesti kena angry betul. Kalau sleepy yang paling best tadi tu siap menguap gila kan, itu sleepy. Excited, ni excited, kita kena cakap excited sebab orang nak dengar ni. Bukannya depan, kalau depan senang kita nak pergi tepuk bahu dia, weh bangun. Tapi kalau dalam Zoom kita nak mengawal dia punya bosan, dia punya boring, dia punya tak faham lagi, so you kena main dia punya voice, tone tadi tu kena dipelbagaikan, kena tepat pada penggunaan dia. Alright, so terima kasih kepada yang try tadi. So dalam yang lain kita kena banyakkan bertanya. Okay, ask question effectively. So kalau you tanya soalan yang salah, so you akan dapat jawapan yang salah, ataupun you tak dapat langsung jawapan apa yang you nak. Okay, so ask the right question bila kita buat presentation. Presentation kena banyak bertanya walaupun kita tahu jawapan dia. Okay, kita kena banyak bertanya dengan dia. Kita dah tahu dah jawapan tu, tapi kita kena tanya juga. Okay, so ini adalah beberapa teknik yang saya boleh share lah. Saya tak pasti ianya boleh pakai ke tak. So teknik untuk memulakan sesuatu perbualan. So yang pertama adalah dengan menggunakan open-ended question. Okay, so apa dia open-ended question ni? Contoh soalan dia macam ni. Okay, so apa pandangan Puan tentang kos pendidikan pada hari ini? Ini open question, tak ada kena-mengena pun. Okay, so kos perubatan semakin meningkat sekarang. So apa pandangan Cik? Berdasarkan perkembangan ekonomi dunia hari ini, apa agaknya kesan kewangan terhadap orang ramai seperti kita? Especially pandemik apa semua ni kan? So bagaimana rasanya kalau kita bersara nanti, kita hanya cukup duit untuk 5 ke 7 tahun saja. Sedia umum. Dia terbuka. Tak ada apa-apa fact, tak ada apa. Dia boleh cerita, dia boleh jawab apa saja. Okey, ini di antara contoh soalan terbuka. So yang kedua ada menggunakan close-ended question ataupun soalan yang tertutup. So ini di antara contoh dia. Okey. Setiap anak kita mempunyai cita-cita. So apakah cita-cita anak Tuan Puan? Spesifik. Secara ideanya Tuan perlukan 700,000 bila bersara nanti kan? Secara ideanya Tuan perlukan 700,000 bila bersara nanti kan? Sama ada dia jawab ya ataupun tak cukup lah, ataupun mana ada 500 je. Okay,
Encik ada mengatakan bahawa Encik boleh menabung RM300 sebulan kan? Berapa agaknya kos menginap di hospital swasta jika abang atau kakak mendapat demam denggi? Encik berumur 35 tahun, betul ya? Ada orang tanya tu, takkan umur pun nak tanya macam tu? Kalau lelaki, senang kita nak tanya. Fikri, umur berapa Fikri? 29, settle. Tapi kalau perempuan, aduh, tak payahlah tanya kan umur-umur ni. Betul tak? Kalau perempuan ni memang susah kalau kita nak tanya umur dia. Fikri cakap 25. So apa yang kita boleh nak dapatkan cara umur dia? Puan, saya tengok puan ni dalam 30 umur tak adalah, saya dah lebih dah. Dah tahu dah, maknanya lebih lah daripada 30. So benda-benda macam ni adalah contoh soalan tertutup yang kita boleh tanya dan kita dah tahu dah jawapan. Alright. So kita di akhir kita punya tajuk iaitu pre-approach dan approach. So ada satu ayat ni yang saya ambil daripada Brian Tracy ni. Approach is customer with the idea of helping him or her solve a problem or achieve goal, not selling a product or service. So ingat apa saja jenis presentation ataupun apa yang kita buat, sebenarnya kita kena solve dia punya problem, klien punya problem, klien punya needs dan untuk achieve dia punya goal. Jangan sesekali kita mewakili produk untuk dapatkan dia. People buy because of us. People beli sebab anda, bukan sebab Zurich, bukan sebab produk, bukan sebab apa yang tertulis. People beli sebab anda present. Dia tengok betapa confidentnya, dia tengok berapa telus, betapa jujurnya kita present, itu sebab dia ambil. So kita kena tahu, kita kena tolong dia untuk solve dia punya problem, achieve dia punya goal. Bukan kita nak jual kita punya produk ataupun kita punya servis. Yang itu kita punya commission akan sampai kemudian. Jangan risau. The first thing first, kita kena tolong kita punya klien dulu. Okay, so nanti the next class nanti kita akan cerita lagi macam mana kita nak tolong klien kita ni. Okay, cuma saya nak beritahu approach, inilah dia konsep dia. Okay, kita nak bantu, kita nak tolong dia, kita nak solve. Alright, so tengok ada. Okay, daripada saya tak ada. Berapa minit ambil masa? Lebih kurang dalam 40 minit. So insyaAllah. Okay. So ada apa-apa soalan tak nak tanya? Mungkin 1-2 soalan sebelum saya serah kepada Miss Heng. Boleh unmute sebab saya tak dan nak tengok chat ni. Okay, Nazman. Assalamualaikum. Yes. Waalaikumsalam. Yang topik last tu, approach apa tu tadi? Sebab tadi lain tak ada jadi terkeluar masuk balik. Yang ni ke? Ya, siapa yang bertanya tadi tu? Yang ini dah hilang dah. Hello, Cik Nazman. Ya. Cik Nazman nak tanya, kita punya NST ni, okay, nanti kalau dikatakan dah habis PKP ke apa, kita akan berjumpa ke semua? Ya, berjumpa semua. Untuk buat kelas ke apa, tak ada kan? Tak ada, ada. Oh, ikut branch, okay, baik. Kalau tak ikut branch pun kita akan continue je macam ni. Sebab boleh kumpul satu zone, senang. Okay, fine. Okay, baik. Okay. Alright, so Miss Heng, I think you punya side. Okay, thank you Nazman. Let's stop dulu. Let me share yes. Sekejap ya. So you ada masa 20 minit saja Miss Heng. Give me the timer.
Sekejap share, you make me kelengkap pun nak share slide. Sekejap, mana share slide? 19 minit 30 I don't share slide. 19 minit 30 saat lagi. Mana share slide tu? Oh, share screen. Okay. Ya. 19 minit 15 saat lagi. Masa bergerak. Okay, pas je Musang. Okay. Okay, salam sejahtera. Okay, Jun 1. Okay, sekarang kita ada 117 orang. Okay, kalau kita imbas balik. Last week Monday kan, kita punya yang join sesi kita ialah 100, I think hampir yang puncak tu ialah I think 180 ataupun 190 orang. Okay, hari ini tak ramai. I don't know whether it's because of today is the Hari Raya Haji ke or what. Okay, it's in the mood Raya Haji. But anyhow, okay, thank you for your participation. Still bersama dengan kita untuk week 2 ini. Okay. Okay, hari ini mesti tak akan ambil masa yang lama. I punya share slide pun tak banyak. Okay, I make it simplified. Okay, so my part here, okay, sekejap full view. Okay, my slide here hari ini sebenarnya saya nak share ialah sebab Nazman dia share ialah for the the theory ataupun yang dia punya practical skills when what the vital behavior. So untuk saya, okay, I nak share this simple sales concept. Sorry Okay, sebelum kita pergi this simple sales concept, sebab ingat lagi tak? I ada share this yang the success business model, okay? Show me your big why, okay? What is your big why, okay? And then dengan the 6-month cycle, then what will you get if you really do it, okay? Okay, if you really go and do it, do your VB, okay? So today I want to share with you kan Takaful, macam mana Takaful punya market sekarang, okay? Di Malaysia, okay? If you can see kan, okay, ini ialah penetration rate untuk this Takaful, okay? So adakah Takaful sekarang ialah yang kita kata sunrise punya business ke sunset punya business, okay? Matahari terbit ke matahari sunset. So kalau kita tengok ini penetration rate lah, okay, di Malaysia kan kita katakan sekarang kita ada 33 million of the populations, okay, and sebenarnya di Selangor kan kita ada 6.6 6.6 punya population yang paling tinggi, okay, I think di Selangor, okay, but KL I tak tahu berapa lah, okay, so I katakan Selangor ialah population yang paling tinggi lah, 6.6 million, okay. Dan di sini kan kita nampak, okay, yang sebenarnya ini statistik ialah ambil dari this masa Q3 2020, okay. So untuk Takaful kan, okay, penetration rate lah untuk Takaful kan sudah sampai ke 16.5%. So yang untapped punya market, demi market tu yang belum, demi the Malaysian punya population yang belum ambil dengan Takaful kan ialah hampir 84 lah peratus. So that's why kita kata Takaful business ini ialah sunrise punya business, matahari terbit punya business, okay. Then kita tengok dari ini statistik kan, dari 50% rakyat Malaysia yang ambil Takaful, okay, sijil Takaful kan, sebenarnya mereka punya amount perlindungan amount perlindungan untuk kematian dan yang kita kata hilang upaya kekal tu ialah hanya kurang dari 100,000, okay. So yang ini second punya, sekejap I share the pointer okay, yang second punya, okay, yang ini kurang dari 90% ialah, okay, customer, okay, yang beli dengan Zurich, yang ambil dengan Zurich Takaful, okay, tapi untuk investor, okay, ataupun untuk CI ialah kurang dari 50,000,
kurang dari 50,000 amal perlindungan. Sebenarnya ini ialah amat-amat sikit tau kalau kita compare dengan needs ataupun keperluan, okay, yang rakyat Malaysia perlukan perlindungan ini, okay, yang selalu Nasman kata the needs, okay, kehendakan, keperluan tu, okay. Sebenarnya compare dengan 50k kan, bukan 50k tau, dia kurang dari 50,000. Ini ialah sangat-sangat sedikit. As we know kan, the medical infections dari okay, setiap tahun kan minimum dia punya infection rate ialah 12%. 12%. Ini ialah dia punya infection rate per year. Okay. So it's sangat-sangat dahsyat tau. So and then this amount is very, very small. So that's why I can say that in randomly or average kita Saya putus-putus. Line saya putus-putus. Ya ke? Okey tak sekarang? Miss Hang tak dengar sangat. Tak dengar sangat. Okey, sekejap. Okey je. Ya ke? Baiklah. Okey, just my. Okey tak sekarang? Okay. Suara saya okey ya? Alright. Okey, proceed je Miss Heng. Okey. Kejap. Okay, the next one is, okay, adakah setiap rakyat Malaysia ada memiliki satu takafu punya itu sijil? Sebenarnya tidak. Okay, yang sini kata 55% tu, I believe they want ialah insurance campur dengan takafu. So kalau kita tengok kan, after kita eliminating the multiple ownership, because some of the customer kan mungkin dia memiliki more than satu sijil ataupun polisi. So kalau kita kirakan setiap rakyat Malaysian yang memiliki at least satu polisi kan ataupun satu sijil kan, sebenarnya ia 35% average. Ada lagi 65% rakyat Malaysia belum ada apa-apa insurance ke atau takafu, alright? Ini protection gap. Protection gap ialah ini yang kita kata bahasa kata jurang perlindungan, okey. Yang 553,000 ni sampai 700,000 ini ialah kita ambil perkiraan that yang people punya the annual income, okay, annual income kali dengan 10 tahun. Okay, so we can say the average average rakyat Malaysia, okay, sebenarnya purata lah, okay, purata ialah 630,000 punya annual income. 630,000 punya protection gap, bukan annual income, itu ialah sudah kali 10 tahun already, okay. Ini statistik yang dibuatkan oleh this ringgitplus.com punya itu sharing, okay. Okay, now we are in the new normal, okay. So this new normal, okay, the pandemic, the situation of pandemic kan, dia sudah tukar kita punya cara kita kerja, cara kita buat business and our cara kita learn. Okay, kalau kita tengok kita punya anak, okay, anak-anak kita, okay, yang di university ataupun di college kan, sekarang mereka semua ialah study at home, learn from home melalui Zoom ataupun Team, Microsoft Team, okay. Secara automatic, okay, we already adapt to this new normal, okay, and kita sudah biasa already, okay. How about those yang work from home? Work from home, I can say that almost 80% the people now is work from home already, and then work from home already more than almost 1.5 bulan already dari PKP lockdown ataupun yang kita kata the EMCO, okay, especially untuk Selangor. Sudah 1.5 bulan already secara tak sedar, okay. Alright. So that's why this the pandemic situasi kan, okay, it already changed us, okay. Dan bukan saja untuk kita punya lifestyle, okay, dan juga cara kita buat business, especially untuk takafu and insurance. Takafu and insurance kita sudah boleh 100%
100%, okay, melalui e-digital platform, okay, melalui e-submissions, okay, walaupun you submit new case kan pun boleh non-face to face ready, okay, non-face to face for even though the e-prospecting, okay, e-approach, okay, e-presentation, e-closing, e-submissions, e-payment, e-servicing, everything by e. Even though kita punya customer punya portal also boleh melalui e-customer portal, okay? So, and this new normal already change the Takaful punya business model already, okay? And the way kita punya agents untuk buat this 7 cycle kan, okay? Is all is melalui e-digital punya platform. That's why kita sekarang kita kata face to face. Face to face bukan yang physical face to face yang Encik Nazman kata itu yang cara lama punya. Sekarang cara baru pun melalui digital kita kata face to face. Tapi face to face melalui kita punya laptop, melalui kita punya iPhone ataupun iPad. Okay, so semata-mata kita di depan kita punya prospect, di depan kita punya customer. We already get used for it. Okay, so for this pandemic kan sudah is already happen I think 1.5 tahun. Okay, dan macam mana the impact untuk this insurance and Takaful. Okay, the impact untuk insurance and Takaful, for insurance it have a good growth, okay, untuk 2020. So how about Takaful? Okay, untuk Takaful, kejap, I share my pointer. Okay, untuk family Takaful, sebenarnya untuk new business contributions, okay, kita sudah mendapat satu grow punya result kan untuk yang mencapai 7%. 7% punya business new business contributions grow, okay, pada tahun 2020, okay, dan and then MTA ataupun bank negara is expect this year this Takaful business will grow for 2 digit 10%. Okay, because insurance ataupun Takaful is a pandemic proof. Okay, it's a pandemic proof because kita boleh cara kita business from home ataupun the staff work from home is 100% e-digital ready. Okay, like tadi Nazman ada share macam mana nak sekarang cara untuk prospecting tu ialah semua ialah melalui e-prospecting. Kenapa? Lagi senang. Okay, satu hari mungkin dulu satu hari you nak keluar pergi jumpa maximum is only 3 appointment ataupun 4 appointment. Tapi sekarang satu hari you boleh easily to get 5 appointment. Even though more than 5 appointment melalui email, melalui Zoom, melalui iPad ataupun melalui you punya laptop. A lot of tools kita boleh pakai. Okay. And one more thing is okay, untuk insurance and Takaful is very important. When kita punya prospect nak apply kan, okay, dia mesti kena sihat. Okay, dia mesti kena sihat. Especially kan before dia, before is a positive COVID-19 punya swab test. Before positive, okay. Kenapa? Sebab this morning 1314 kita ada ajak this Dr. Shah yang dari this Hospital Thomson, okay, yang dekat this emergency ward, okay, especially for this COVID-19 punya ward lah, okay. Because the doctor is sharing that, okay, sebenarnya pandemic kan, okay, pandemic for this COVID-19 dia akan berterusan, okay. Walaupun kita sudah massive productions for this vaccine ready, okay, but dia punya impact kan, dia punya impact akan carry on for few years down the road for few years, okay. And sebenarnya the impact untuk yang orang the patients yang COVID-19, okay, walaupun dia sudah discharge dari hospital, okay, ataupun dia tak perlu quarantine, sebenarnya, okay, he still have a long way to go untuk recovery,
Okay, and then dia punya impact tu ialah sangat-sangat besar dan sangat-sangat lama. Okay, that's why kenapa kalau you nak ambil takaful ataupun insurance punya package, okay, yang bukan guarantee asset punya, you kena ambil sekarang. Sebelum you are positive for COVID-19, okay? Dan kita tengok kan, okay, as you know kan, Selangor is always the how to say always the highest COVID-19 cases. Dia tak pernah jatuh. It's always claimed to the mountain and mountain. Okay. And kalau you tengok dari sini kan, okay, ini adalah the cases yang paling tinggi lah, okay, di Selangor, okay. 5,200 lebih. I think yang paling tinggi ialah I think almost a touch of 5,500 punya cases. Okay, so jadi, okay, because kenapa? Because Selangor ialah paling tinggi the population 6.6 million, okay. Dan sebenarnya dia punya cases berkumpul sampai sekarang ialah berapa cases? Tahu tak untuk Selangor? Yang berkumpul sampai sekarang. I think ada 300 kan? COVID-19 punya cases kan? Okay, kalau katakan dia ada 300,000 punya cases COVID-19 kan di Selangor, and then kita bagikan dengan 6.6 million population di Selangor kan, I can say that 5% dari this rakyat Selangor kan already kena this COVID-19 punya dapat itu jangkitan for COVID-19. So and then ini figure inilah sangat-sangat merisaukan, okay. Sangat-sangat merisaukan. Even though Miss Seng kan, I tiap hari keluar tapau kan, sekarang pun I panic already. I tak tahu nak pergi mana tapau. Semua tempat ialah jadi cluster already, okay. Tak ada masa nak masak, nak keluar tapau pun tak boleh, okay. So jadi, okay, we have to take the take the time now, okay. Semasa kita sihat, kita kena ambil the takaful, and bukan saja tu memiliki takaful, tapi kena ambil insured dengan takaful dengan amount perlindungan yang cukup. Okay. Alright, untuk takaful kan, okay. Untuk takaful, sebenarnya takaful ini dia sesuai untuk semua life stage. Dia sesuai untuk semua life stage, okay. For kids, okay, untuk kanak-kanak, okay, kita boleh offer dia untuk education, okay, untuk double educations, ataupun untuk death and TPT, okay, yang basic punya, ataupun accident, ataupun untuk kesihatan, okay, accident ataupun kesihatan punya perlindungan, okay, ini untuk kanak-kanak. So untuk the level yang untuk adult kan, level untuk adult, okay, so yang selalu kita kata ialah income replacement ataupun hibah takaful. Okay, dan ada lagi banyak-banyak yang tadi share by Encik Nazman, ada accidents, okay, accidents income, okay, medical awareness, okay, yang penting sekali ialah cancer, and also the CI. I can say the cancer and cancer ataupun penyakit kritikal ini ialah satu living benefit yang paling penting, yang paling utama untuk diri kita sendiri, okay, selain dari kematian dan TPD, okay, dan lumpuh, okay. And untuk elderly kita pun ada produk yang sesuai untuk elderly, okay, like macam yang Nazman share punya itu investment, okay, for investment purpose, for focus for the investment for this retirement, okay, ataupun kita ada sure cover for this golden age customer, sebab kebanyakan customer kita when sampai ke golden age kan, mungkin dia sudah ada penyakit kronik. So kalau dia nak apply itu takaful yang normal punya produk kan, mungkin tak boleh accept. So that's why kita ada guarantee accept punya produk for this elderly. Wow, pukul 10 already. Okay, I got to be very fast. Okay, ini ialah at the glance that the product yang offer by for Zurich Takaful, okay, to cater for keperluan untuk kita punya customer, okay. So yang most importantnya lah kita kena ada
basic. For first thing, basic kita kena cover untuk kematian, awal kematian ataupun lumpuh ataupun cacat. Okay. And also yang special ialah kita ada this golden age disability. Okay. And also accidental care, disability income, critical illness yang kita kata penyakit critical, and hospital income. Okay. Dan accident medical bill reimbursement. Okay. Yang ini semua ialah living benefit yang kita kata manfaat tambahan untuk kita punya basic product. Okay. And waiver contribution. Waiver contribution inilah one of the living benefit yang sangat-sangat basic lah. Okay. Normally kita akan to advise customer to letak. Okay. To have this cover for waiver contribution. Okay. Lagi satu ini pada haji, korban and wakaf. Ini ialah percuma punya. Okay. So hari ini misalnya nak highlightkan ini debt and TPD dan juga waiver of contribution. Okay, satu slide saja. Tak lama, satu slide saja. Okay, cipta dan simpan. Inilah sales idea. Oh sorry, dua slide. Okay, dua slide. Okay. You tengok ini slide kan? Okay. Kalau kita tengok bahagian inilah the normal people. Okay, mereka akan savekan katakan 20%, okay, so, maybe 30%, I think maximum also 30%, okay, or minimum 5% di dalam so-called instruments saving tools, okay. So common for common Malaysia, okay, dia akan save di mana? Di bank, okay, di bank ataupun di ASP ataupun tabung haji or unit trust, okay. Katakan ini customer setiap bulan dia akan simpan, okay? Dia akan simpan RM600, okay? Dan dalam masa 1 tahun, okay, dia dapat berkumpul. Dia dapat kumpulkan dia punya modal for saving kan RM7,200. So jadi kalau 5 tahun kan dia dapat berkumpul RM36,000 punya amount kan, tabung tu di dalam dia punya instruments, saving instruments. Okay, jika satu hari, okay, musibah tu berlaku, okay, dan dia dan customer ini dia hanya boleh, okay, dapatkan duit yang dia invest di dalam this bank, especially bank kan, okay, dia hanya dapat balik RM36,000 saja. Tapi malangnya ialah customer tu, okay, ataupun dia punya keluarga tersayang tak boleh pergi withdraw this amount dari ASP ataupun dari bank, dari tabung haji or unit trust. Kenapa? Because for Muslim kan, ataupun for non-Muslim, if the person is passed away, okay, account semua dia punya harta, semua dia punya aset akan dibekukan, termasuk dia punya bank saving account, okay. So RM36,000 ini you tak boleh keluarkan, okay. So this is the inilah satu perkara yang sangat-sangat yang kita kata malang lah, okay. And you have the money but you cannot take it out to spend, especially for your family, okay. So di sini kan kita kata you got to have a backup account with Zurich Takaful, okay. Yang kita ciptakan satu account untuk you to menyimpan, okay. Let's say customer ini dia akan save RM600 satu bulan kan. So kita pecahkan ini account ke dua account, okay. Satu account RM300 dia masih simpan di dalam instrument saving account. Instruments tu yang dia nak saving tu continue saja. Tapi okay, dari 50% dari ini saving kan, dia keluarkan untuk sebagai satu backup account. Okay, sebagai satu backup account, okay. Dan account ini, okay, if something happen to this to the customer, okay, if dia pass away, meninggal ataupun kemalangan, okay, kemalangan ataupun dia disability, when dia tak boleh lagi pergi earn income, okay, dan kita boleh, okay, bagi dia satu amount perlindungan, manfaat amount perlindungan yang 1 million, okay, up to 1 million kepada dia punya hibah, bernama hibah ataupun kepada customer jika customer masih lagi hidup. And plus the cash value. Cash value ialah nilai tunai yang ada dalam this
customer punya itu investment account. Melalui this hibah punya konsep. Okay, that's why hari ini saya nak sharekan satu poster ialah untuk hibah yang selalu kita kata hibah tepat tapi hibah untuk couple, suami and isteri. Okay, ini adalah poster yang saya nak sharekan. Okay, satu poster saja. Okay, ini ialah satu, kita ciptakan satu account yang kita kata cipta dan simpan. Okay, dengan sekurang-kurangnya RM150 satu bulan. Okay, tapi kita target untuk siapa? Kita bukan target untuk satu customer saja. Kita target untuk 2 customer. That's why kita kata hibah couple. Kenapa hibah couple is very very important sekarang? Okay, kalau kita tengok, okay, sekarang punya household punya income, okay, bukan lagi seorang saja yang pergi mencari nafkah. Okay, sebenarnya kebanyakan masyarakat sekarang, especially yang umur 25 ke atas sampai umur 45, I can say that most of the household's income is the earning is from the husband and wife. So suami isteri. So jadi hibah tu bukan saja hanya untuk suami. Sebenarnya isteri pun juga kena ambil hibah takaful supaya the household income tu masih lagi lengkap. Okay, if anyone spouse is passed away ataupun meninggal, okay, sebenarnya the income of the household kan masih lagi berterusan. Okay, untuk ini poster kan, untuk poster ini sebenarnya kita, okay, untuk sales idea ini sebenarnya adalah sangat-sangat simple. Okay, melalui Zurich Takaful punya ini account kan, cipta dan simpan kan, okay, dengan RM150 satu bulan, kita akan bagi perlindungan untuk kematian semua sebab, even though the COVID-19, okay, COVID-19, dapat jangkitan COVID-19 and then pass away, okay, dan hilang upaya kekal dan keseluruhan, ataupun bahasa laymannya lah kata lumpuh ataupun cacat. Lumpuh cacat ialah dia customer tak boleh earn any income already. Okay, tak boleh earn any income already. That's why kita consider dia sudah lumpuh and cacat. Okay, dan lagi satu, waiver contribution yang tadi yang Mason tunjukkan ini. Okay, sebenarnya waiver contribution ialah caruman percuma. Okay, caruman percuma. Untuk Zurich Takaful kita offer up to 50 penyakit kritikal. Okay, 50 penyakit kritikal. Maksudnya jika customer tu dia diagnose one of the penyakit kritikal dari 50 jenis ini, okay, dan caruman RM150 sebulan tu tak payah bayar hingga the coverage of this takaful matang. Dalam tempoh tu sampai tarik matang tu tak payah bayar. Okay, tak payah bayar. Okay, when after you do your prospecting, okay, and get the fact finding dari you punya customer dan dari customer punya income, okay, dari customer punya income, that means especially that satu bulan kan, okay, that berapa perbelanjaan that dia perlu spend untuk satu family, okay. Tapi kalau boleh kan kita get the customer punya itu annual income lah. If your customer don't want to give you the annual income per year, because sometimes this is a very P&C customer tak nak bagi, okay, then kita boleh tarik dia punya perbelanjaan satu bulan, kita boleh agak berapa customer perlukan untuk this manfaat hibah couple, okay. So katakan, okay, customer kata dia boleh save, dia hanya boleh mampu untuk keluarkan dia, sharekan dia punya saving tu, okay, 1,800. Katakan 1,800 satu bulan, satu tahun, okay. So satu bulan ialah RM150 untuk bayarkan ini hibah, manfaat hibah takaful, okay. So di sini kan, okay, kita, misalnya ada buat secara keseluruhan the quotation yang simple punya lah. Okay, ini konsep yang simple punya. Okay, untuk umur 25, 30,
35, 4 sampai 45. Okay, ini ialah for very young adult punya itu couple sampai umur 45 lah. Okay. Dan sini kan saya ada breakdown untuk suami dan isteri. Okay, suami dan isteri. Okay. So jika kita nak buat satu takaful package untuk this couple, okay, untuk ini tiga manfaat kan, okay. Sebenarnya ini 3 manfaat ialah paling minimum punya, okay. So jadi untuk young adult, of course the young adult kita boleh offer dia perlindungan yang sangat-sangat tinggi sebab mereka umur 25 and then they are very young. So that's why risiko tu pun sangat rendah, and because dia invest, sebab dia simpan awal, jadi walaupun amount yang dia bayar sama tapi dia boleh dapat perlindungan yang sangat-sangat tinggi. Okay, untuk lelaki kan I boleh offer dia half million punya perlindungan. Okay, so untuk isteri kan lagi banyak. Kenapa? Walaupun umur dia sama, okay, dan okay, untuk case ini I ambil term 30 tahun. Kenapa? I tak letak 20 tahun sebab mereka masih lagi very young. So I have to take 30 tahun. So supaya I buat anggaran dia akan retire pada umur 55. Okay. So untuk suami I boleh offer dia 500,000. For isteri kan I boleh offer dia up to 680,000 punya itu coverage. Okay. Dan sebenarnya untuk isteri kan, okay, kalau you pergi buat quotations kan, okay, mungkin you akan dapat ini figure, bukan exactly RM150. Tapi, okay, sebenarnya misalnya nak raukan this amount perlindungan menjadi 680k. So untuk lelaki kan, okay, untuk lelaki, kenapa saya letak S-rate for 500k? Okay, because for this product, because I use one of the product untuk buat ini quotation, because this product kan dia ada special large size discount. So when the customer punya sum cover, when dia sampai 300,000 ataupun 500,000, dia punya bayaran tu akan discount. So because I nak dapatkan ini discount, so I terus upkan dia punya protection sampai 500,000. That's why, tapi dia kena hanya bayar extra lah. Dia kena bayar extra budget hampir RM50 kalau compare dengan 150. If customer betul-betul nak ambil RM150 per month kan, maknanya dia punya basic sum cover ialah RM350,000. Tapi jika customer tambah lagi RM50 kan, I boleh bagi dia lagi extra coverage RM150,000 menjadikan $500,000. Menjadikan $500,000. If suami satu hari suami dia tak ada, sebenarnya ini RM500,000 kan, boleh bagi bini dia do a lot of things. Dia boleh pergi kan, he can use the money to do what? Okay. Because dia ada insurance kereta dan rumah kan, okay, dia boleh selesaikan dia punya hutang semua, okay, and selesai husband punya the loan, okay, and also because for Muslim kan, mungkin ada perebutan harta, so you can use this tabung access tunaikan untuk bahagikan harta-harta mungkin untuk yang pihak yang datang untuk tuntutkan ini harta pusaka. Okay. So kalau kita tengok kan di sini kan, okay, I sini ada letak nilai tunai. Nilai tunai ini ialah yang kita kata cash value. Kalau you buat quotations kan, you akan nampak there's one column for nilai tunai matang tu. Sebenarnya dia ada scenario 1 and scenario 2. So misalnya ambil punya lah scenario 2 lah yang lebih tinggi punya. Tapi ini figure cuma anggaran saja. Okay, anggaran saja. But this nilai tunai matang kan, okay, is also can give as is a saving instruments kepada customer lah. Jika customer tu masih survive lagi sampai umur 55. Okay, so yang kalau kita tengok next kan, kalau umur 35, okay,
umur 35 punya prospek, okay, husband and wife kan, okay, husband boleh dapat 300,000 and isteri boleh dapat 500,000. Kenapa isteri ya dia punya perlindungannya lebih tinggi? Sebab for this product kan sebenarnya dia punya tabaru punya ataupun contribution rate kan is a giving a discount lah kepada ladies lah. That's why you akan nampak ladies kan, isteri kan, dia punya amount always selalu tinggi than the husband. Dia boleh dapat coverage yang lagi tinggi than husband. Okay. Yang macam yang ini ada S-rate kan. Okay. And also the husband punya ada S-rate kan. Okay. Sebenarnya kalau ikut RM150, dia punya sum cover hanya RM230,000. Tapi dia cuma nak top up RM20, I boleh bagi dia lagi extra RM70,000 punya coverage. So we try to give something extra offer kepada customer. Okay, you can tell customer, now I give you one special offer. If you pay extra RM22, I can give you extra RM70,000 punya perlindungan. Okay. And untuk umur 45, sebab age dia sudah naik already, of course dia punya risiko semakin tinggi. So jadi amount perlindungan tu pun sudah kurang already. Okay. So dengan RM150, okay, kita bagi perlindungan yang untuk RM138,000. Kalau customer kata saya nak RM300,000, boleh. Cuma you punya bayaran tu you kena tambah lagi. Okay. Alright. So dan untuk ini poster kan. Okay. Kenapa pentingnya kita kena ada hibah takaful couple? Okay. Because husband and wife juga cari nafkah. Okay. So jika you ada this access, you boleh satu backup access tunai yang segera kan. You boleh untuk buat pembagian harta pembagian harta tu, okay, mengikut the hasrat of the customer. Okay. So the customer tu dia boleh bagi anyone, dia boleh hibahkan ini manfaat bayaran ini kepada siapa yang dia nak. Okay, tak payah melalui this hukum faraid. Okay, another one ialah dia boleh selesaikan hutang, okay, yang ditinggalkan. Okay, even though isteri sendiri punya hutang pun boleh selesai kalau dia beli the 500k, okay, and mengelakkan perebutan harta. Okay, jika customer ialah yang ada banyak harta punya, okay, lagi banyak perebutan akan berlaku. And also one of the gantian pendapatan yang hilang, and semua ini kan ialah tak payah bayar any lawyer fees and tak payah pergi ke mahkamah. Okay, dan ini poster kan sebenarnya you boleh ambil untuk share di you punya social media. Okay, that's why sini I ada letak satu kotak untuk you to put your name. Sila hubungi perunding kewangan Zurich Takaful, nama and handphone number. Okay, so overall this is the I punya slide. Okay, 10:20 already, sorry, I take extra time. Ada apa-apa nak tanya tak untuk ini poster? Kalau tak ada apa-apa nak tanya tak ini poster? Adakah ini poster susah nak untuk faham? Banyak poster ini sangat simple tau. I bagi manfaat. Senang nak faham. Basic punya. Yang ni kita pakai produk team etiquette atau Pro Essential? Pro Essential. Okay, inilah saya pakai untuk Pro Essential. Kenapa saya pakai untuk Pro Essential? Because coming the medical line, MediPro will be launched, and then MediPro is only can attach for this Pro Essential saja. Sebenarnya ini hanya untuk contoh. Okay, jika you nak offer for Takaful term, jika you nak offer for Takaful life, okay, ataupun pro invest is also okay. Sebenarnya you boleh present dengan ini poster, cuma you can let your customer know that okay, mungkin amount perlindungan tu, okay, dia akan lari sikit lah, mungkin lebih kecil ke ataupun lebih a bit smaller or a bit bigger the figure. But nilai tu the cash value kan mungkin dia akan berbeza. Ini sebagai satu contoh saja at a glance, okay? But
if your customer have this protections kan untuk ini account yang kita kata backup account ataupun kita cipta dan minta customer tu simpan satu account, especially untuk suami isteri. So sebenarnya ini adalah hadiah yang paling best lah during this pandemic. Okay? So, tak ada soalan lagi? Saya nak tanya sikit lah. Yes. Okey, saya Salihuddin saya nak tanya, adakah umur dia sampai 45 saja? Ini sebagai contoh saja sebab I punya poster tak boleh letak banyak sangat. I pun tak ada masa nak pergi buat so many quotation. Okey, tak apa. Okey, sekiranya sekiranya umur customer tu prospek tu adalah umur 50, adakah rating harga coverage untuk 138 juga ataupun macam mana? I tak dengar lah belakang tu. Tak. Contoh kalau umur orang tu 50 tahun. Okey. Sebab adakah coverage dia 138,000 juga ke ataupun macam mana? Okey, macam ni. When the customer kan dia punya umur semakin tinggi kan, okay, jika dia punya sebenarnya kalau dia nak maintain untuk 200 ataupun 150,000 punya perlindungan kan, sebenarnya dia punya caruman bulanan tu dia kena top up lagi. Ataupun kalau customer kata dia tak ada budget, dia tak boleh top up kan, sebenarnya okay, you can shorter dia punya term. You shorterkan dia punya term. So kita boleh buat adjustment on the quotations lah, okay? So macam mana buat quotations kan, itu ialah next class reading. Okay. Okay, alright. Okay, faham. Okay, thanks. Okay, Nazman, you ada apa-apa nak tambah lagi tak? Okay, you ada apa-apa lagi? Tak ada, tapi itu I leave it for next slide. Okay. Alright. So, terima kasih Miss Heng di atas penjelasan. Minta maaf sebab apa kita ambil masa sikit. Memang kita tahu untuk part yang ini memang akan ambil masa sikit you all semua bukan untuk fahamkan, untuk nampakkan gambaran dulu sebenarnya. Okay, untuk nampakkan gambaran dulu supaya kita tahu apa yang kita perlu buat. Nanti next round, next class mungkin Miss Heng akan detailkan lagi macam mana situasi kalau umur tu lebih, macam mana pula harga dia, macam mana sum covered dia. Okay? Itu kita kena buat tadi quotation, okay? Okay. Alright, thank you Miss Heng. Atas mungkin kena buat 2 slide mungkin kena buat 2 slide. For me kan, kalau saya nak buat lagi satu slide kan, saya akan add on lagi satu ialah penyakit kritikal. I nak campur lagi satu itu manfaat the rider saya lah penyakit kritikal. Menjadikan ini ialah HIPAA couple yang istimewa. Itu ialah next. Okay. Right. Don't worry, kita akan touch semua angle insyaAllah dari segi quotation nanti. Pada minggu-minggu yang seterusnya, so pastikan jangan terlepas kelas lah. Kalau tak nanti kita tak tahu Alright. So you kena 100% nak attend the class sebab kita ada banyak yang kita nak masukkan, okay? So better you don't skip any class lah, okay? Alright. Okay. Thank you Miss Heng. Okay. So sebelum kita habis, untuk poster ini I akan share dengan kita punya BSM. Okay. You boleh minta dengan you punya leader. Leader you boleh ambil dari BSM ataupun kita punya sales team. Alright. So nanti slide nanti kita akan compile semua dan kita akan pass pada semua NST. Don't worry. Okay. So Cik Adam ada dalam ni tak? Ada. Ya. Cik Adam Fong. Ya. Ingat pula ramai Adam. Okay, Cik Adam, ada password untuk yang lain. Saya ucapkan selamat Hari Raya kepada semua. Maaf Zahir dan Fatin. Dan teruskan perjuangan. Memang nak buat nak berjaya yang bukan senang. So kita kena terus konsisten lah. InsyaAllah. Itu saja Cik Nazman.
Okay, thank you bos, thank you Cik Adam. Okay, sebelum kita berakhir, saya ucapkan terima kasih lagi sekali kepada semua yang hadir pada malam ini. Tak berganjak ni 100 orang ni. Dan di atas kesempatan ini kami semua di zon 1. Sekejap Nazman, kita nak ambil gambar tak? Tak payahlah Miss Heng, nantilah. Ya, okay, then I share the attendance link dekat sini ya. Saya sudah share. Oh, you share already ya? Saya sudah share. Okay, alright. So saya mewakili zon 1 mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilhadha kepada semua. So dalam masa yang sama, tolong ingat besok 20 bulan, lusa 21 bulan. So kita punya kontes second round tu akan berakhir pada 21 hari bulan. So stay focus, stay charged, happy, healthy people. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jangan lupa kita. Waalaikumsalam. Thank you Miss Heng. Thank you Miss Heng. Ryan. Thank you Cik Desmond. Miss Heng nak tanya boleh? Miss Heng? Hello Miss Heng, nak tanya boleh? Sorry, I mute already. Mute. Okay. Yes, Encik apa nama? Miss Heng, next week punya registration nak kena isi ke? Ada ke? Registration form? Registration kita masih ada orang belum daftar lagi. Hello, masih ada yang belum daftar ke? Sebenarnya mesti memang. Okay, kalau nak buat pendaftaran baik buat pada hari ni sebab lepas tu memang kita close already, kita tak akan buka balik already. Sebab pendaftaran 1 kali saja. Okay, untuk 1 bulan punya ini sesi. Okay, faham. Okay. Okay, baik. Thank you Miss Heng. Okay. Miss Heng, sorry ganggu. Nak tanya sikit. Yes. Tadi yang quotation tadi, kan yang kalau orang tanya, kalau saya ada satu prospek, dia nak ambil lah. So dia tanya ambil basic. Kalau basic, so kita ambil yang 3 tadi lah. Ya, itu ialah sangat basic lah. Sebenarnya itu basic saja. That and TBD dan I add on satu riders ialah waiver contributions. Sebenarnya waiver contribution dia punya dia punya dabaru ataupun contributions is very very small ni. Kalau yang itu 500,000 punya, I can say that mungkin 20 ringgit. Tapi yang mahal sikit ialah pada umur 40 tak 5 lah. Tapi dia biasa cover sangat sikit. That's why the waiver contribution pun tak banyak, mungkin 10 ringgit saja. So, basic ready. Tadi I share paling basic saja. Okay? Seeloknya sang cover tinggi ke ataupun ada rider tu? Okay, ini you kena buat fact finding, okay, and then you kena review customer punya certificate ataupun insurance yang sedia ada, you kena review. Then baru you boleh, first you kena tengok dia punya income berapa. Kita dari the household punya total income. Okay, dan polisi yang dia sedia ada, review first, then baru kita buat presentations. Okay. Masih lagi basic, okay. Anything kan sebenarnya you bukan saja you kena attend kita punya ini NST punya program. You punya agency punya weekly ataupun monthly punya gathering, especially weekly punya itu kelas kan, you kena pasti kena hadir. Untuk ni siapa nama ni yang tanya? Asmel. Okay, kalau dia belum ada takaful lagi, belum ada insurans, you kena besarkan basic dia. Rider tak perlu banyak, tapi yang penting basic dan critical illness dia kena ada.
Sebab itu adalah basic seseorang manusia sebelum, kalau dia tak ada apa-apa takaful, dia kena ada benda tu dulu. Sebab itu yang paling penting. Kematian, critical illness, kecacatan kekal, itu paling penting. Selepas dia dah ada benda tu yang mencukupi maksudnya 10 times from dia punya annual income lah, lebih kurang. So kalau dia tak